Assalamualaikum. Hari ini saya akan tunjukkan cara untuk cantumkan bunga kecil dan kuncup Rose David Austin. Ini antara alat yang biasa kita gunakan untuk cantumkan bunga lah. Ini antara bahagian bunga kecil dan kuncup bunga ros. Kita layukan setiap bahagian yang kita dah kait tadi. Ini saya tunjukkan yang saya layu bunga besar. Sama je untuk bunga besar, bunga kecil memang kita kena layukan dulu lah supaya tak berbulu. Okey, untuk bahagian tampuk ni, masa kita layukan dia, kita kena picit-picitkan dia, tarik-tarik sikit kat bahagian yang hujung tu, yang bahagian ini, supaya dia tajam. Okey, bila kita buat macam ni akan nampak cantik sikit lah. Tak adalah dia melengkung-lengkung. Dia nampak tegak sikit lah. Ini yang saya dah layu, termasuk juga yang bola ni saya layu juga. Yang ini yang dah layu ni, dia nampak tegak sikit bahagian atas tu. Okey, sekarang kita akan iron setiap bahagian melainkan bola tu lah. Yang lain semua kita iron bagi tipis guna pelurus ni. Okey, sekarang ni kita akan cantumkan bunga kuncup ni. Okey, saya cucuk dulu ke dalam ni. Cucuk je, tak apa, tak payah letak gam. Cucuk dulu, kemudian masukkan dalam tampuk ni.
Okay, lepas tu kita letaklah gam dekat bahagian sini sampai atas tu. Okay, letak, baru kita lekatkan dia sampai atas lah. Okay, sekarang kita akan cantumkan bunga yang kecil ni pula. Okay, kita letak dawai dekat situ. Kemudian kita letak gam. Okay, dekat sebelah ni. Letak lebih pun tak apa sebenarnya, sebab dia bahagian yang dalam kan, kita nak dia kecil sikit, kuncup dekat situ. Jadi kita letak lebih gam lah.
Okay, lepas tu macam biasalah kita terus letak kita pasang selapis-lapis lah. Kita pasang tu agak tinggi sikit sebab kita nak yang tengah ni ke bawah, ke dalam. Nampak bahagian tengah tu dekat dalam. Jadi yang dia ni bahagian luar ni kita pasang tinggi sikit lah. Macam tu. Kemudian kita pasangkan tampuk dan letak gam lah dekat sini sikit. Kita letak separuh je, kita tak letak sampai atas macam yang bunga pucuk tu. Kita letak separuh je, sikit lah, bukan separuh juga, sikit je.
Okey, inilah dia bunga yang sudah siap kita cantumkan tadi. Okey, selamat mencuba, selamat mengait.